Hello, kids. Rhinoceros. Rhinoceros. Grasshopper. Grasshopper. Frog. Frog. Crocodile. Crocodile. Hen. Hen. Sea lion. Sea lion. Crocodile. Crocodile. Deer. Deer. Snake. Snake. Cat. Cat. Crab. Crab. Eagle ray. Eagle ray. Elephant. Elephant. Lion. Lion. Rhinoceros Rex. Rhinoceros Rex. Ladybug. Ladybug. Zebra. Zebra. Walrus. Walrus. Giraffe. Giraffe. Lobster. Lobster. Dolphin. Dolphin. Lioness. Lioness. Panda. Panda. Almond dinosaur. Almond dinosaur. Duck. Duck. Shark. Shark. Beetle. Beetle. Thanks for watching. Bye bye.